team deathmatch. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Pending datang ni. Okay, saya sedang main Xbox Call of Duty semerakamkan main game ni menggunakan EasyCap USB video capture sebenarnya. Saya beli dengan nilai harga tak sampai RM50 lah. Dan saya beli kat Lelong. Siap postage dalam RM47 macam tu lah kot, lebih kurang lah. Dan rakaman ni dalam standard definisi HD kan. Boleh lah nak rakam play game Xbox ke PS3 ke untuk berkongsi kan. Rakan-rakan saya menggunakan Windows 8 64 bit. Mek kat belakang pun boleh 64 bit. Dan aplikasi apa nama aplikasi ni, Open Broadcaster Software. Ini dia tak datang sekali dengan package. Package dia aplikasi lain. Jadi software ni dia boleh mixing lah mikrofon, input daripada mikrofon, headset. Tak kena input daripada mikrofon headset dan juga output daripada game. Jadi ini yang kita dapat lah. Kalau coding setting yang betul agak tak lag lah. Ini member Cina Bing. Saya pun tak katam lagi main Xbox ni, pening guna joystick. Lalu main pakai PC ya, keyboard. Alih-alih pakai joystick ni gagap je sebab movement semua pun tu pakai joystick. Tapi okey lah. Friendly SATCOM active. We've lost the lead. Dia balik bom kat aku. Ada banyak lagi lain sebenarnya tapi yang ini dulu lah. Nanti saya rakam ke lain pula. Jadi kalau nak tahu macam mana tengok macam mana keadaan nak rakam, saya murah lah. Kalau kita beli yang PCIe grafik tu memang dia boleh support HDMI, gambar memang crystal clear lah. Tapi mahal lah nak lah tu. Yang ni harga tak sampai RM50. Guna headset dia ada dengan driver, just download additional software dah boleh pakai lah. Dan nak cantik sikit kena edit sikit lah video. Alah. Okey, itu saja. Kita jumpa.